Apa yang berlaku? Tengok. Hai semua, hari ni kita nak pergi rumah Kolma. hotel. Okay guys, hari ni kita orang nak pergi Kolma. By the way, yang naik Panigale 199S is aku, Brown. And this is Wafi. Selamat pagi dan salam sejahtera. Yang tengah POV ni, ya sekarang basically tengah jadi orang ketiga dalam jasa. So enjoy. So sekarang ni kita orang terpaksa buat voice over balik disebabkan kita orang punya mic yang kita orang beli untuk sumbat dekat dalam helmet tak function. Okay. Yes, tu semua sebab maybe Is yang beli barang online tak cun. Aku dah cakap beli kat Loyat, but tak apa, benda dah jadi. So Bukan, now kau beli kat Loyat ke? Tak, ni yang dia order. Dia order. Dalam perjalanan ni macam-macam benda yang akan jadi. Yes. So korang kena stay Itu tune. antaranya. Tadi baru Brown nak langgar kereta depan. Obviously kita termasuk kiri. Kau boleh diam je, aku nak cakap. Okay, sila. Okay. So korang kena stay tune, tengok video ni sampai habis. Jangan skip, jangan laju-lajukan video ni. Korang kena tengok daripada awal sampai habis. Tunes. Now basically, oh tu aku dah nampak dia orang kat belah kiri. Asal dia orang kiri. Kita kena masuk simpang mana tu sebenarnya? So korang akan tengok lepas ni moment. Oh yes. This is where Brown fucked up. Because kita orang terlepas simpang. Itu je. Ni basically Bukan aku fucked up we both. Sebab Okay. dua-dua terlepas simpang. Okay, betul juga. Hopefully korang tak tiru buat dekat jalan raya. So apa yang kita orang buat, kita orang terpaksa U-turn wrong way. Tapi Yes. ikut lane kecemasan lah untuk keselamatan. Tapi itu pun tak selamat sebenarnya. Minyak tak cukup and kita pun tak tahu sebab dia punya simpang untuk U-turn jauh gila. And yes, Ducati tak ada minyak punya meter. So kau memang takkan tahu minyak bila nak habis. So there is some flaws. So ini tindakan yang korang jangan ikut lah. So Okay. benda ni memang tak patut dibuat and tak bagus. And aku terpaksa lead kat depan sebab Brown basically cuak nak mampus. Kalau lori ke kereta libas, at least Wafi kena dulu. So aku kat belakang cantik. mungkin boleh campak motor and selamat lagi lah. Tak lama U-turn ni, jangan risau. Sekejap je, simpan depan tu je. Sekejap je, jangan risau. Kita orang dah cut dah. Jauh juga kita terlepas dalam Yes. 1 ke 2 kilometer juga. Kau kena tengok aku elak aku. Very close bro. Okay, so dekat belah kanan ni simpang yang kita orang terlepas tadi. Yes. Duk sedap nak main corner, so terlepas. Luckily tak ada kereta. So, acuns. Okay, this is jalan untuk dah sampai nak masuk Bukit Tinggi dah lah. Basically lagi 10 minit sampai. So yes, again Brown tiba-tiba dapat keberanian terpotong sekali lagi. Kau bawa monster kot, of course aku berani. Haram Aku ke? mana? Allah. Dah start jatuh. Jatuh ke? Oh tak. Jatuh.
iTunes, there you go. Dah muka aku kat depan. So, Kau apa ini, gegap bro sampai aku tak nak record betul. Okay, ini progress untuk panaskan tayar. Sebab korang kalau nak main corner pakai superbike, tayar dia agak besar. Yup. So ini progress kau untuk panaskan tayar supaya tayar tu melekat. Surface area panas. Yes. So tayar yang aku guna dekat motor aku is SC21. SC21? SC2, god damn it. Sorry. Siang malam aku merindumu, seringkali ku melihat waktu. Aku mencintaimu, aku perhatikanmu, kau keliru ya. Aku tak faham apa yang berlaku, bagaimana setiap malam aku menunggu. Setelah selalu sekamar masa, hari-hari aku janji ku menunggu. Tiada peluang selalu begitu, ini bukan masih aku. Mungkin kau tak pernah rasa bahagia. Apa yang sudah terjadi lupakan dulu. Ini hanya Otak kau. Fi. Bibi. Dah on dah? Dah start record kan? Apa yang berlaku? Okay guys, sekarang ni aku tengah turun nak turun Bukit Tinggi sebab ada few things yang tak boleh nak buat sebab dah hujan lebat. So aku tak tahu Wafi kat mana sekarang. Aku kat sini je udah. Cuma dalam video ni je aku tak ada. Tak, aku cakap dalam video lah. Kau boleh tak act macam dalam video? Oh, agak susah sebab dia bukan badan aku. Tadi aku boleh imagine. Okay, now basically kita orang turun sebab kita orang ada aktiviti main kuda kat atas. But dia orang naik kereta, so dua orang ni je naik motor. So kita orang tak sanggup nak reda hujan. But at the end of the day still reda hujan. Kau boleh cakap benda bermoral sikit lah? Boleh dong. Basically sekejap. This is so dangerous lah guys. Jangan tengok meter aku lah. Sebab ya, betul. agak laju untuk masa hujan. Tapi nak tak nak terpaksa turun laju. Sebab motor ni tak boleh bawa slow. Kalau bawa slow dia panas. Yes. Tapi kalau hujan dah sejuk tak apalah panas. So apa yang jadi lepas ni, kita orang tak adalah kita orang. Aku sebenarnya duk mencari Wafi dekat belakang. Dia How kau nak cari aku kat belakang? Aku duk pusing kepala aku kat belakang family tengok kau. So kau tak ada lagi. Tapi GoPro aku tengok depan weh. Tak apa jadi masa kau tak ada kat belakang aku. Macam ni lah. Aku punya tayar dah 2 bulan lah basically. Okay, now first time aku tengok belakang. Akhirnya kau concern aku. Okay, bagus. Aku kat belakang tu sebenarnya aku chill. Alang-alang dah hujan, why not aku just layan je hujan tu. Plus tayar aku agak licin sedikit. So tayar belakang dah swing-swing. Basically kalau video ni kau tengok toleh belakang aku lagi, kau boleh nampak aku. So my ass is dancing. Wafi dia pakai tayar S21. Badlack S21. So aku pakai tayar SC2 Super Corsa. So korang waktu hujan jangan pakai S21 lah. Yup. Hey, apa pula bro? Tayar aku okey sebenarnya. Ini just sebab aku terlaju je. It's fine. So in 3, 2, 1 aku akan keluar. So yeah, kau boleh kira 3, 2, 1. Tak ada kan? So, tak ada tu. So apa yang jadi dekat Kolmar, kita orang dah buat a few contents tapi tak dapat nak buat lebih. Ada masalah dengan kamera kita orang yang lain.
Maksudnya ada Yes. few contents yang kita dah shoot. Betul tak Fi? Betul. Tapi tak dapat nak post disebabkan kualiti video kita orang sangat teruk, and sound pun tak boleh pakai langsung. So sorry to you guys. Yeah. Just ada video ride saja. So apa yang kita orang nak buat sekarang, kita orang terpaksa berhenti. Ya, ni pun basically bahaya sebab tak ada rehat. Tak ada tempat rehat ke belah kiri tu. Tolonglah buat. Di belah kanan ada. Pegawai Bukit Tinggi check balik Ya. Tu dia aku. Ya, tayar aku yang cute. So disebabkan hujan terlalu lebat, kita orang terpaksa berhenti kat sini. Yes. So hope you guys enjoy this video. Like, share and subscribe. Assalamualaikum. Tak chill bodoh ni. Ni sumpah tak chill. Nak tibai terus? Ha? Nak tibai terus? Bahaya bodoh hujan lebat ni tau. Jalan bertakung air.